dia ada satu sistem yang boleh kita check apakah racun alternatif untuk kawal rumpai. Okey, untuk si smart ni, bos-bos semua boleh check dekat smartphone. Okey, buka Google, kemudian kita cari si smart. Okey, dan kita nampak kat sini, okey, si smart. Kita boleh klik. Kemudian dia akan keluar satu portal. Okey. So dekat sini bos-bos boleh pilih nak tengok sama ada tanaman, okey, nama perosak, perawis aktif ataupun jenama racun. So sebagai contoh, kita boleh masukkan tanaman untuk sawit. Okey, bos tanam sawit kan? Ya, ya. Okey. Bila kita klik di carian sawit, okey, dia akan keluar dekat sini semua racun-racun yang kita syorkan untuk tanaman sawit. Macam tu. So kalau nak cari tanaman lain pun masukkan saja nama tanaman dia. Saya pun baru tahu juga ni pasal SISMAP ni. SISMAP ni sebenarnya sistem maklumat racun perosak. Okey, sistem ni di bawah Jabatan Pertanian. So petani-petani ataupun siapa-siapa pun kalau dia nak check, dia boleh check melalui portal SISMAP. Okey. Yeah. Ya. Saya baru tahu dia ada SISMAP ni. Wah, baguslah itu SISMAP. Tetapi parakuat bila akan diharamkan lah? Okey, parakuat akan diharamkan pada 1 Januari 2020. Iaitu tahun depan. So lepas ni, lepas tahun 2020, tak ada lagi racun yang boleh dijual, diimport, dikilang dekat dalam Malaysia ni. Oh, banyak info saya dapat hari ni. Tetapi macam mana awak beritahu pasal SISMAP ni semua? I tahulah sebab I pegawai dari Jabatan Pertanian. Oh, memang tugas saya untuk bagi tahu info dan sebarkan maklumat pada orang awam.